abdi baru lah kaya tu. Awak tu wadi woi. Wadi pulungan tu anak awak tu. Wadi baju woi cong. Ha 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 wadi nyari. Omong ke kosong. Wah. Mak kosong. Wari. Eh, eh. Minta mau. Citra nari. Citra men. Aski citra so kosong. Jangan nama pura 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 punya orang pun tuh nari pura pura. Yang pura ke pos, jadi jadi pos le pos le. Borong ni foto foto mana yang baik kan? Kesian tahu sih nanya ni. Agak sangat. Kalau long dah hingga. Biar biar kerang hajin kau. Biar kerang ni ya nak. Yang asal tu kerang ya. Lepas hasil nunggu zaman berapa? Berapa? Biar nanya lah sabak kau. Ya, main tibu. Main tibu. Iya, yang tahu tu tibu ah. Iya, tonggak lah sabak. Pasang tonggak. Borong nak tahu. Jom hari tu sengki yang lain. Dia kerana apa sahaja tu. Hmm. Aing tol tu cina ngoh. Tol tu cawan. Yang tu kebun mana sengki ya? Aing tol tu cina ngoh. Sebab kerana yang sana par hari tu tinggi ngoh ta. Hei, bumbung bumbung. Hari ko ball tu nongah shooting pay. Okay, bos kang ball tu mampunungan. Morning friends, okay tahu. Tengah hari ini short trick. Okay, ang video upload kah itu boh sini. Tapi thanda production channel abah gay. Sini asal sini dada pun. Internet asa emik kering tapi hasil jadi pasal itu nak suruh tahu noa ini nak tahu na ini jangan tahu noa wah jadi jadi tahu na itu kesan suka semua post terkait nolak semua post terkait mana like share di di like di support kaji subscribe kaji share di di maya kenang ke tahu cowok yang lo ya. Tangga itu nama yang bina we. Bido nak nanti nombor na, ataron nombor na, mana kos sakai tu? Bido nanti upload kaya lagi. Ini naik tu ni nolak. Ini upload ko, ham tam tam kai. Hello. Tam sir. Eh, weh. Tangin tu ko. Good morning, jadi bahasanya itu ni rono. Ani tu, ani emis kriai no ha. Tapi wah, dijong ang emis. Okay, support kaji, tadi subscribe kaji channel no. Selamat datang malam ini tisha. Important, mesis tu nyong bagi. Hai, ini ya Sarah. Ani mantai yang. Oh, kalau yang sulit. Mencanak lagi ada apa? Sarah jurung pun cara nang sini. Senarai lawar pelai besuk. Kelai cumbai, tasas ke? Ini yang kat ini, nauran dong tabok. Eh, naura bisi malanya ni semua ikiri kya bagi malai main narubai. Dari nama malanya ni kaham ke tongbaji ang, mukaham tu tongan. Hari yang labar berai kelai mana nak hidup tongun hari, tu tasas kelai cumbai. Dina, hey. Anjay aku nanti tambah cuma ya.